Antaranya ialah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud. Dan hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dalam sunannya. Imam Abu Dawud dan Sunan Abi Dawud dan Imam Tirmizi dalam Sunan At-Tirmizi. Di mana Nabi SAW menyatakan, Inna Rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma sifra. Dalam sebagian riwayat, sifran khaibatain. Maksudnya, Inna Rabbakum tabaraka wa ta'ala. Sesungguhnya Tuhan kamu tabaraka wa ta'ala. yakni Tuhan kamu yang maha berkat dan maha agung. Hayyun karimun. Hayyun ni kalau kita terjemah secara literal maknanya sangat pemalu. Dia kata fa'il. Ya, mubalaghah, sangat pemalu. Karimun, sangat pemurah. Pemalu ni maksud pemalu yang layak dengan Allah Ta'ala. Bila perkataan-perkataan yang sama antara manusia, makhluk dengan Allah ni, kita kena tahu Allah tak sama dengan makhluk. Allah mendengar, kita mendengar. Tentulah mendengar Allah tidak sama dengan mendengar kita. Allah melihat, kita melihat. Tentulah melihat Allah tidak sama dengan kita. Kerana Allah itu laisa kamitslihi syai'. Bila kita faham Allah itu tak sama dengan kita, maka tak timbullah untuk tashbih ataupun tajsim. Walaupun kita baca ayat-ayat menyamakan Allah dengan makhluk. Orang yang menyamakan Allah dengan makhluk, dia fikir kalau ayat ni kita sebut kata yang sama-sama dengan makhluk, kerana otak dia fikir Allah tu mungkin macam makhluk. Saya nak buat contoh lah, nak bagi mudah untuk kita faham kan. Kita umpamanya, kita orang sama-sama makhluk. Belum dibandingkan dengan Allah Jalla wa'ala yang maha suci untuk dibandingkan dengan makhluk. Sama-sama makhluk kita. Kita gaji kita katalah 4,000 sebulan. Kan? Sikit gaji kita. Lepas pada tu, kita kalau tengok satu barang ataupun makan, menu, pergi makan steak lah, pergi makan apa di restoran yang mahal, tengok-tengok kena sampai kat 3,000 makan. Makan dengan kawan-kawan. Oh, kita kata mahal. Teruk lah mahal, kita kata. Habis gaji aku sebulan. Habis gaji aku sebulan. Sebab kadar kita tu, macam tu kadar kita. Allah Azza wa Jalla tidak demikian. Untuk kita nak bandingkan, saya nak fahamkan. Kemudian ada satu orang kaya. Kita tengok orang kaya tu makan. Dia ni gaji dia mungkin sebulan 500,000. Ada orang sekarang gaji 1 juta, 2 juta biasa dalam dunia korporat kan. Dia makan steak. Kita tengok dia makan sampai 8,000 meja sebelah kita. Kita kata kita kena habis dah gaji dekat sebulan dia tu. Mungkin kena berhutang lah. 2 bulan lah dia ke gaji dia untuk bayar makan tu. Sebab apa? Sebab kita andaikan dia tu macam dengan kita. Tapi kalau kita tahu dia tu tak macam kita, pendapatan dia tu banyak, setakat dia makan 5-6 ribu tu, tak jadi kudir, orang kata tak perasan pun dengan duit dia tu. Maka tak adalah kesusahan bagi dia. Dan tak patut kita samakan, oh mestilah dia pun menyesal dia makan. Tak patutlah demikian. Allah Azza wa Jalla bukan makhluk. Apabila kata Allah pemalu, tak samalah dengan kita yang pemalu. Apabila kata, sebab tu kadang-kadang orang yang tak faham, apabila dia baca Allah ayat yanzilu rabbuna, Allah Ta'ala Tuhan kita turun. Dia pakai kalau Tuhan turun, mestilah kosong tempat atas, daripada atas turun ke bawah. Bila dia turun, masa bila pula dia naik? Sebab otak dia sendiri itu telah menyamakan Allah dengan makhluk daripada awal. Kemudian dia kata orang yang kata Tuhan turun ni mujassim, musyabbih, menyamakan Allah dengan makhluk. Sebenarnya dia sendiri yang menyamakan Allah dengan makhluk di dalam otak dia. Kalau kita anggap Allah itu tak sama dengan makhluk, maka turun Allah tak sama dengan turunnya makhluk. Sebab itu ada alam ghaib dan alam syahadah.
Allah itu alam ghaib dan tak sama dengan alam syahadah. Alam manusia, alam jin tak sama. Alam kita dengan alam atom, proton, neutron tak sama. Alam kita dengan alam ikan tak sama. Bagaimana alam ghaib, masalah bawah, atas dan seumpamanya, tidak sama dengan makhluk. Walaupun mungkin sama dengan perkataannya. Dan ini tidak dipahami oleh orang yang kadang-kadang terlalu nak berfalsafah. Lalu mereka terlepas daripada mengagungkan ayat-ayat Allah ataupun mengakur di atas perkataan-perkataan yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitabnya ataupun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sunnahnya. Di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan Allah itu Hayyun Karimun. Allah itu pemalu, sangat pemalu dan sangat pemurah. Mamat pun pemurah juga. Orang kaya pemurah tak sama dengan Allah Ta'ala. Pemalu Allah tidak sama dengan pemalunya kita. Tapi Nabi SAW bagikan tausif. Nabi kan sifatkan sifat pemalu itu natijahnya. Ialah apa? Yastahi min abdihi. Ia malu daripada hambanya. Malu kita mungkin kita rasa aku malu kadang segan nak jumpa dia lah kata. Aku malu lah pagilah juga kat dia terpaksa lah. Kalau dia dah minta malu kat dia dulu dia ada tolong aku. Itu malu kita. Allah tak sama dengan itu. Maha suci Allah daripada sama dengan hal-hal itu. Apabila Allah yastahi min abdihi, dia malu daripada hambanya, yakni dia tidak melakukan hal itu. Hal yang itu. Kerana kita bila malu, kita tak lakukan hal itu. Allah tak ada malu macam kita tu. Tapi dia punya moral maknanya, hal ini Allah tak lakukan. Apa dia? Iza rafa'a yadaihi ilaihi. Apabila seorang hamba tu angkat tangannya kepada Allah Ta'ala. An yaruddahuma sifra. Tiba-tiba Allah Ta'ala balas benda itu dalam keadaan sifra. Dalam keadaan kosong. Hamba tu angkat tangan pada Allah, Allah balas kosong. Yang ni tak bagi apa-apa dia minta. Manusia mungkin kita pergi minta kat dia, aku pergi minta apa satu pun tak dapat. Mungkin. Tapi Allah Hayyun Karimun. Sangat pemalu yang layak bagi kebesarannya. Pemurah yang layak dengan kebesarannya. Bukan pemurah macam kita. Kita macam mana pemurah pun minta kerap sangat pun. Kita kata mentang-mentang laku semua bagi. Minta tak berhenti. Allah lagi kita minta, lagi dia suka. Dan tidak ada limitation daripada sikap pemurah Allah Jalla wa'ala. Dalam Allah tak akan tolak kosong. Memberikan balasan tangan kosong kepada orang-orang yang memohon kepadanya. Hadis ini menunjukkan dalam riwayat lain khaibatain, dalam keadaan kecewa. Aku minta kepada Allah apa pun tak dapat. Ini mustahil berlaku. Ini mustahil berlaku. Kerana ini adalah menyanggahi sifat Allah Azza wa Jalla. Hadis ini juga menunjukkan kepada kita, kita disunatkan mengangkat tangan ketika berdoa. Kerana idza rafa'a yadayhi ilaihi, dalam hadis ini, apabila hamba tu angkat tangan kepadanya. Jadi antara benda sunnah ketika berdoa ialah mengangkat tangan. Cumanya mengangkat tangan ketika berdoa itu mengikut keadaannya lah. Ada tempat kita tak angkat tangan lah. Mungkin kita doa ketika sedang bawa kereta, kita tak angkatlah tangan. Kita doa ketika kita sedang sujud, kita tak angkat tangan. Ketika Fatihah kita kata ihdinas siratal mustaqim, kita minta jalan yang lurus, kita tak angkat tangan. Tapi dalam keadaan-keadaan yang mana kita ada ruang untuk mengangkat tangan, dan tidak ada riwayat bahawa Nabi berdoa ketika itu dia tidak angkat tangan dengan doa itu, doa-doa yang lain kita angkat tangan. Kerana dalam hadis ni Nabi SAW sebut Allah hamba mengangkat tangan ketika berdoa kepadanya. Jadi kita angkat tangan kita berdoa kepada Allah Jalla wa'ala. Okey. Hadis ini menunjukkan tak ada orang doa pada Allah dia tak dapat apa. Ini tak berlaku. Cumanya kita ni hamba Allah Ta'ala ni,
Allah ni bukan macam pekerja ataupun kita order makan. Adik, teh ais 2, nasi goreng pedas sikit lah. Jadi kita tunggu dia mari barang makan. Saya kata pedas sikit, ni tak berapa pedas. Air kurang manis. Saya kata kurang manis, ni manis. Kita taklah boleh order Tuhan macam tu. Allah kita pohon kepadanya, dia beri kepada kita. Kadang-kala tidak seperti yang kita pohon, tetapi dia beri apa yang lebih baik untuk kita. Ataupun dia jelmakan apa yang sesuai dengan kita. Kerana dunia ni bukan saja kita yang hidup. Hidup juga orang lain. Dan orang lain yang hidup itu, dia juga mempunyai permohonan dan kehidupannya. Saya nak sebut contoh yang mudah lah kan. Kita nak faham. Kadang-kadang mungkin kita contohnya lah. Kita minta pada Allah Ta'ala untuk satu orang jadi suami kita. Ataupun seorang jadi isteri kita. Orang lain pun minta juga. Mustahil lah dia tu seorang pergi jadi dalam masa yang sama jadi isteri kepada 10 orang yang minta. Mungkin salah seorang akan dapat di atas sebab-sebab yang Allah Ta'ala tahu dalam kehidupan. Dan yang lain itu meminta wanita berkenaan. Allah datangkan wanita yang lain, tetapi memenuhi tujuan dan apa yang dia minta. Ataupun Allah datangkan kebaikan-kebaikan yang lain, anaknya dan seumpamanya. Allah Maha mengetahui. Kadang-kadang kita minta satu pekerjaan, dia tak bagi. Kita tak dapat kerja tu. Kita dapat kerja yang lain. Apa yang kita dapat yang lain tu memenuhi apa yang menjadi harapan pada kita yang pertama. Jika kita benar-benar meminta pada Allah. Allah tak ada yang kita minta, dia tak bagi kepada kita. Macam saya sebut semalam juga. Ada orang mungkin diminta untuk kejayaan di dalam peperiksaan dia. Dia tak berjaya dalam periksa dia. Tapi Allah tahu dia minta tu kerana dia ingin kejayaan di dalam kehidupan dia. Dia boleh dapat pekerjaan yang baik dan seumpama. 5-6 tahun kemudian, dia dapat pekerjaan yang baik. Mungkin dia terlupa pada doa dia. Tapi itulah kurniaan Allah pada doa dia 10 tahun yang lepas. Ketika dia bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan itu, Allah Ta'ala tidak akan menolak apa saja yang hamba minta kepadanya. Mintalah kepada Allah setiap hari. Ini pun perlu untuk kita masukkan dalam diri kita. Besok saya akan mungkin bahaskan macam mana Allah memustajabkan doa. Cara-cara Allah mustajabkan doa dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi yang nanti kita akan bahaskan.